Sari Traders. So sekarang kami berada di atasan retreat Batang Kali. So far kami dah sampai. Nampak dia menarik, dah ada view. Ini daripada parking. Parking. So lepas tu atas ni ada buai. Cantik tempat ni. Dia nak baring, dia kata nak suruh ambil gambar. Mana nampak? Ni tree house ni. So kat sini dia punya power supply tak ada lah. And then kalau kita book kat sini, inilah tempat kita. Ya. Ha. Ya. Dia maksimum 10 pack. Ya. Ya. Yes. Ini marshmallow. Marshmallow? Ini tutup. Okey. Sekarang kami berada di atasan retreat. So ni apa nak naik tangga. Ya. Ini adalah permukaan. Atasan, sebenarnya atasan ni dia berada atas bukit. Betul-betul atas puncak. Puncak di dekat hujung bukit dia. Segi kanan dia ada slope. So ini tree house. Kalau boleh tidur. Kalau ya, ya, boleh baring. Kalau korang nak duduk atas tree house ni, tidur sini pun boleh. And then budak-budak umur untuk 4 tahun ke bawah tak dibenarkan. Oh, ya? Untuk stay kat sini sebab because the safety reason. Kita tengok. Ya. So, malam ni kami ke pajak tank kat bawah. Ya. Ya. Ada climbing tu. Climbing. Ni stick. Atasan retreat. Sini kita boleh tengok kebun, kebun cempedak. Yeah. And then kat belakang tu ada view. Nice, cantik. Indra okay? Happy? Ya. Happy? Ya. Okay. Ini boleh letak. Apa nak sparring, apa nak rehat. Bukan dia. Tangga. Dia ada hemok bawah. So dia ada sungai turun ke bawah. Ini mana? Okay, jom, let's go. Okay, turun. Turun. Ada pedak tel. Dia tu kenal lagi. Umi, Hagia mana? Hagia. So ini tank kami. So besar ah, baru pertama kali guna pakai. Luar dan selesa.
Eh, pergi. Okay, ni view daripada tree house. So kat sini apa yang ada, barbecue pit, and then dia ada kitchen, open kitchen. Semua memanjang sini. Dia kat sini dia ada maximum pack dia, kena booking awal. And then kalau kita booking, contohnya kami satu family booking, maknanya dia the whole tempat ni kami punya. And then the price dia, ada package dia untuk satu family, tak silap aku berapa ratus, tiga. Umi, berapa ratus Umi package untuk satu malam? Ha? 300? Terus? Ha, untuk 10 pack dalam lebih kurang 300, tak silap pun. Tak silap lah. Kita boleh check balik dengan orangnya. Okay, okay. And dia ada tree house. Sejuk. Ni dekat atas sana retreat. Dia ada open space untuk kitchen. So, smart sikit lah. Tak tersusun. Ini open kitchen. Dan dekat sini water source memang dekat lah. Ni water source dia, air dia daripada tanah. Okay. Lepas tu ini ada punya space. So kami tidur dalam tent, bawa tent. Kalau tak ada baby boleh tidur dekat tree house. So kawasan ni ada banyak, ada banyak aktiviti yang boleh buat dengan family lah sebenarnya. Best lah. Sekarang ni kita nak ke sungai bawah. Daripada atas, and then kena ikut trail. Okay. Sini daripada atasan kita akan jalan ke bawah sampai ke sungai ni ya. Hari ni just mandi. Dia sungai cetek tapi arus dia laju sikit, so kena standby lah. Bukan, tapi habis sebab kita semalam banyak hujan ni. Selesa lah sebab kalau kita main kat atasan ni, jalan dalam 5 orang, satu family kan, dah boleh main sungai. Kalau main nanti mungkin dah full. Kita buat sebuah stop untuk hari yang besok. Oh, balik dah settle. Samuel so mandi. Tu. Rasanya kawasan ni memang tak ada wild boar. Wild boar. So, dia kena nak naik ni, dia kena kelang lah, naik ke atasan. Yes, yes. Kenapa? Jadi kau orang ni. Moskito. Macam mana? Ni dah tak follow dia. Ini dah tak follow dia. Jadi follow. Okay, lari lah. Okay. Careful. So slow. Oh, okay. Nak kena hide. Naik atas. Ya, we are the tree. Look at that. Ya, ya. Yes. Okay, itu atas. Atasan kat atas. Dia kena climb. Okey lah berbaloi. Rasanya kalau family yang suka aktiviti-aktiviti hiking ke kan, trail, yang suka tempat yang asal agak privacy, untuk satu family maksimum 10 orang je untuk tempat ni. So, best lah. Yes. Mana? Yeah, dah sampai. Sudah sampai. Aman. Okey, dah sampai.
Yeah, I did it half. Okay. Oh yeah. Mandi. Mana? Mandi. Mandi. Okay, jom mandi. So open. Kat sini. Open kitchen. Kat sini memang dah ada kerusi. Dan tong ini tent kita orang. Okay. Ini untuk campfire. Ya, okay. Ini boleh duduk. Ya, boleh duduk. Lepas tu, toilet. Tahu situ. Mana? Ini. Ada rock. Ada rock. Ini open, open. Okay, mandi tu boleh. Nak mandi sini pun boleh. So, jarak dia dekat. Ha, entah. Mandilah. Ini keadaan malam dekat atasan. So ni open kitchen. Okay, sini sini. Hujan, oh hujan. Ni kawasan dia. Memang lampu tak ada. Tu lampu tu bawa sendiri. Semua yang ada lampu ni lampu sendiri lah. Semua-semua ni. Challenge dia bila waktu hujan memang tak ada bumbung. Ini memang open. Kalau anak berak tengah malam korang ready lah bangun. Gelap lah ini. Ini keadaan pagi di apa atasan. So cuaca sejuk. Semalam hujan. And then alhamdulillah kita punya tent dalam keadaan baik ya. Okay, pagi guys. Hari ni pagi-pagi dekat atasan. Fresh. Seronok sebenarnya duduk ni. Malam boleh dikatakan sampai petang hujan daripada malam lebih kurang pukul 8. And then dia stop pada pukul 2. Kena, kalau datang sini kena memang well, kena prepare betul-betul lah. Especially bila kita datang time-time hujan. Sebenarnya cuaca ni kadang-kadang predict. Kadang kita predict tepat. Tak menentu. Kita kena selalu prepare lah datang sini ataupun mana-mana. Okay, pagi di atasan. So ni view daripada tree house. Nanti ya bagi. Kau ni kena hati-hati licin. So bila turun dia tak boleh pegang kayu kiri dan kanan. Sebab kayu ni dia buat daripada dia paku macam tu je. Just untuk support waktu naik. Kita nak mengemas kemas-kemas, sapu-sapu sampah. And then lepas tu bawa balik sampah tu keluar. Kita nak drykan barang-barang abang camping, mama masak. Korang kena drykan benda ni sebab barang ni je ada kat luar dia tempias. So far tent okay. Hujan daripada pukul 8 malam sampai ke 2 pagi kita orang pun okey dalam. By the way, terima kasih kepada pihak atasan. So, untuk maklumat semua, ini bukan paid review. Ini bukan paid review pasal campsite. Aku masuk sini berbayar. Dan memang aku boleh katakan sesuai sangat untuk privacy. Privacy family yang suka privacy dekat sini. Jangan lupa hampa boleh follow apa nak atasan Richard. Okay, bye. Nak cakap dulu daripada atas tadi turun. Yang ni view daripada daripada open kitchen dia. Ni turun tak jauh mana pun. Kita berjalan turun.
yang kat barang tu. Ha, dia macam penat sikit lah. Tak boleh. Alright, dah. Bawa aku tunggu. Ada dalam beg kamera.